usahawan bukan saja untuk diri kita, kita pula boleh memberi peluang pekerjaan kepada orang lain. Makcik Kia jual nasi lemak digital di peguah pokok pun orang kami boleh gaji juga seorang dua orang untuk sebagai pembantu kepada dia. Jadi kalau kita yakin bila persoalan ini boleh merubah lebih baik masa depan generasi kita, dan ianya memang selari dengan pengajaran dalam ajaran Islam kita bahawa 9/10 rezeki sumber rezeki datang daripada perniagaan. Usahawan-usahawan terutamanya golongan graduan dan juga golongan belia yang ada di dalam negara kita. Hari ini kita lihat program yang kita adakan hari ini, dia akan melibatkan 6 mata orang. Daripada 6 mata orang golongan belia ini, lebih 160 daripada pelajar pada universiti. Dan peruntukan yang diberi ialah 9 juta. 9 juta peruntukan. 9 juta peruntukan ini kita akan bagi 15,000 grant. Ini grant ni, grant 15,000. Artinya kalau besok sesuatu ini terlibat yang terpilih, dia dah kursus yang telah ditetapkan, berbagai latihan yang dibuat, kita akan bagi 15,000. Dan kalau sekiranya tidak cukup 15,000, mana dah tahu nak sewa kedai je mereka ni tak cukup, nak dipandatan lagi, maka agensi-agensi di bawah MINDEC ini akan memberikan pinjaman. Saya juga telah minta kepada semua agensi yang bawah MINDEC ini, kalau nak pinjam bawah 100,000 boleh jumpa dengan Tekut. Kalau nak pinjam lebih 100,000 sampai 10 juta boleh pinjam dengan PUNB yang sekarang ini letakkan bank putera saya. Dan itulah, kita juga ada FA Bank, kita juga ada bank rakyat. Inilah ada agensi yang memberikan bantuan pinjaman. Dan saya juga telah minta dalam surat poskad ke SU Bernada bahawa mana-mana pelajar yang telah pun dilatih oleh agensi MEDEC sendiri, pada hari ini dilatih ni oleh SME Corp, bagi dah RM15,000 pelajaran. Kalau graduan ini tak cukup RM15,000, nak pinjam RM100,000, janganlah tanya banyak, bagi RM100,000 untuk nak teruskan pengajian ni. Tak payahlah nak buat suruh, nak buat apa-apa, mungkin paper baru lah, nak tengok ada kitas ke tak ada kitas lah, skris ke tak ada skris ke, tak boleh lah. Tak payah bagi saya. Ini kita jelas. Sebab zaman sekarang ni, zaman kita dalam darurat lah, saya kata. Dalam zaman darurat ni tak boleh ikut normal prosedur lagi. Lagi luar biasa. Keadaan kita luar biasa. Jadi tindakan kita juga nak nolong rakyat mesti dalam keadaan luar biasa. Bahawa untuk memastikan apa yang saya cakap ini dilaksanakan, maka saya tadi pun telah mengatakan dan umum menubuhkan satu kata kuasa pemerintah. Kalau mana-mana pelajar yang dipilih ini telah dapat RM15,000, nak pinjam lagi RM100,000, pihak yang nak bagi pinjam tu dianggap pelajar ini seperti permohonan biasa, tolong lapor kepada kementerian. Kita akan siasat mengapa raja yang kita latih, anak yang kita latih, nak dilayan seperti orang yang tidak kita latih. Jadi kalau laporan kita dapat bahawa apa yang saya cakap ini tak dilaksanakan di bawah, kata kuasa pemantau akan siasat dan kita ambil beberapa tindakan untuk pastikan apa yang dicakap oleh kementerian dilaksanakan di peringkat akademi. Audio Jump.